الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh La nabiya ba'dah Allahumma salli wa sallim ala nabiyina muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd <coughs> Hadirin dan hadirat serta para pemersa yang saya hormati Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah Kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla Kerana saat ini kita berada pada hari yang kedua Dari bulan Muharram tahun baru 14 46. Alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan perpanjangan usia dan layak masuk tahun baru 1446 Hijrah membuat kepahaman kita terhadap Islam lebih mendalam, dan lebih meluas. Biiznillah. <tip> Topik kita pada hari ini keperluan saksi dalam berwasiat. Keperluan saksi dalam berwasiat. Berdasarkan firman Allah ayat 106 hingga 108 dari surat Al-Ma'idah. Lihat kitab Tafsir Al-Furqan, Juz yang ke-7, bermula dari halaman 91 hingga 101. kitab Tafsir Al-Furqan juz yang ke-7. Insya-Allah selesai pembahasan topik kita akan jawab beberapa soalan yang tertangguh semalam tak sempat dijawab karena beberapa kesibukan. Topik kita pembahasan Topik pembahasan kita pagi ini ialah keperluan saksi ketika berwasiat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Untuk mendapat keberkatan kita baca dulu beberapa ayat dari سوره المائده خاصه آية 106 الله برفرمان اعوذ بالله من الشيطان الرجيم <coughs> يا ايها الذين امنوا شهاده بينكم اذا حضر احدكم الموت حين الوصيه اثنان ذوا عدل منكم او اخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله Inna idhal laminal athimin. Kita terjemahkan dulu. Coba dengar baik-baik terjemah harfiah. Dari orang-orang yang beriman. Ini salah satu ayat yang diawali dengan ya ayyuhallazina amanu ayat-ayat iman dia terletak pada ayat 104 surat al-maidah hey orang-orang yang beriman apa kata Allah meneruskan setelah memanggil orang-orang beriman yang kita sebut sebagai panggilan kasih sayang panggilan rahmat. Lalu apa yang Allah mahu dari kita orang-orang beriman? Apabila salah seorang kamu menghadapi kematian, maknanya hampir mati. Apabila salah seorang dari kamu, hei orang-orang beriman, akan mati. Sedangkan dia akan berwasiat. Wasiat maknanya pesan penting kepada yang hidup. Khasnya kepada ahli waris. Hei orang-orang yang beriman. Apabila kamu merasa sudah dekat akan mati. Termasuk orang yang sudah umurnya lansia lanjut usia atau warga emas sedangkan kamu pula ingin berwasiat maka hendaklah wasiat itu disaksikan oleh dua orang yang adil di antara kamu dua orang tak cukup satu dua orang dan orang itu pula orang yang adil atau Dua orang yang berlainan agama. Maksudnya juga boleh. Saksi itu dari kalangan non-muslim. Sama ada wasiatmu itu kamu persaksikan dua orang yang adil di antara kamu atau dua orang itu yang berlainan agama dengan kamu tapi dengan syarat saksi dua orang yang beragama lain itu jika kamu dalam perjalanan dalam musafir Jika kamu dalam perjalanan di muka bumi lalu kamu ditimpa kematian kamu tahan kedua-dua saksi itu sesudah salat supaya mereka bersumpah lalu mereka keduanya bersumpah dengan nama Allah jika kamu ragu-ragu Demi Allah bunyi sumpahnya itu setelah salat demi Allah kami tidak akan menukar sumpah ini dengan harga yang sedikit untuk kepentingan seseorang kami tidak akan khianat dengan sumpah ini kerana sebab-sebab tertentu Walaupun dia kaum kerabat Suruh sumpah juga Dan tidak pula kami menyembunyikan persaksian Allah Dia kena sebut Dalam sumpah itu Kami tidak akan menyembunyikan persaksian Allah Sesungguhnya kami Kalau demikian Tentulah termasuk orang-orang yang berdosa Itu baru terjemah harfiah Hadirin dan hadirat Walaupun perkara ini penting kita hendaklah berwasiat bila kita sudah merasa akan mati dan wasiat tersebut perlu kepada dua orang saksi yang adil yaitu orang yang beriman sesama muslim. Atau kalau tidak ada dua orang beragama Islam juga boleh orang kafir. Tapi dengan syarat. Bila itu terjadi dalam musafir. Travelling. Dan kamu pula ditimpa sakit yang diperkirakan boleh membawa kematian. Kemudian mereka disuruh supaya bersumpah setelah salat. Ada yang mengatakan salat asar, ada yang mengatakan salat zuhur. Ada yang mengatakan mana-mana salat Macam mana pak ustaz jika dia bukan orang Islam yang memang tidak salat? Tak mengapa. Setelah salat walaupun dia tak salat kerana dia orang kafir juga suruh dia bersumpah. Rupanya begitu dalam Islam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz kira ada baiknya kalau kita perluaskan sedikit tentang bab wasiat. Ustaz sudah tulis buku ini sejak tahun 2001 lagi. Dah 4 tahun yang lalu sebelum PKP tahun 2021 ini bukunya wasiatku untuk ahli keluargaku semasa aku hidup dan sesudah aku mati wasiatku ustaz sangat anjurkan para jemaah miliki buku ini. Sangat berfaedah. Cuba dengar sedikit penjelasan tentang buku ini. Sebab ada jemaah yang baru join grup ini baru beberapa bulan. Baru setahun, baru dua tahun, baru tiga tahun. Buku ini Ustaz dah tulis empat tahun yang lalu. Cuba dengar sedikit tentang wasiat. Hadirin dan hadirat <coughs> Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim Ma hakum ri'in muslimin lahu shay'un yuridu an yusa fihi yabitu laylataini illa wa wasiyatuhu maktubah inda cuba dengar baik-baik terjemahannya jemaah yang punya buku ini sila buka dalam bab mukaddimah kalau ada apa kata nabi tidak wajar, tidak patut bagi se seorang Muslim tak patut yang mempunyai sesuatu untuk diwasiatkan, lalu membiarkan wasiatnya berlalu selama dua malam. Dia ada hasrat untuk berwasiat, tapi dia tidak berwasiat melebihi dari dua malam bukan 2 tahun, bukan 2 bulan, 2 malam saja. Tak patut. Awak delay, awak tangguhkan wasiat. Lalu wasiat itu tidak ditulis berdekatan dengannya. Maksudnya kena tulis. Wasiat itu kena tulis. Ini memberi isyarat galakan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam agar setiap kita yang ingin berwasiat tulislah wasiat itu. Jangan sampai melebihi daripada dua hari. Ada hasrat ingin berwasiat, tapi kita biarkan saja. Tiba-tiba mati. Nah. Apa maksud wasiat Pak Ustaz? Ini yang Ustaz ingin jelaskan. Wasiat ada dua jenis. Ada namanya wasiat harta. Itu yang akan kita bincang nanti dalam kelas tafsir hari ini. Wasiat itu perlu kepada saksi. dan wasiat jenis kedua wasiat selain harta apa dia definisi wasiat harta ini dia kita bacakan sedikit wasiat yang berkaitan dengan harta iaitu pengagihan hak dari pewasiat iaitu orang yang akan mati ini kepada Al-Musalahu, kepada orang yang diwasiatkan setelah kematian pewasiat. Duit ini mau dibagi pada siapa? Duit ini mau dibagi pada siapa? Ini maksudnya selain Faraid ya? Diwasiatkan untuk bina masjid, wasiatkan untuk membina atau membantu madrasah tahfiz rumah anak yatim atau tinggalkan harta sebagai wasiat untuk orang-orang yang bukan ahli waris kerana mereka tidak layak dapat faraid okey itu namanya wasiat harta ini akan kita bincang nanti wasiat yang kedua tidak kurang pentingnya wasiat bukan harta atau dengan kata lain wasiat selain harta apa pula maksudnya pak ustaz ustaz baca wasiat wasiat selain harta iaitu pewasiat orang yang merasa akan mati berpesan tentang keinginannya yang perlu dilakukan setelah kematiannya. Seperti dia berwasiat agar seseorang memandikan jenazahnya, mengkafani, mensalatkan jenazahnya, kelak apabila dia sudah mati. Itu wasiat bukan harta. Itu yang namanya wasiat selain harta. Atau meminta seseorang untuk menjadi wali putrinya setelah kematiannya, dan lain-lain yang paling utamakan ayah mewalikan putrinya, anak perempuannya, tapi dia merasa sudah lanjut usia, putrinya akan kawin satu hari. dia berwasiat. Siapa? Si Fulan ke si Fulan untuk jadi wali? Atau wali hakim? Wali itu kan boleh adik-beradik, laki-laki, atau uncle, pakcik. Lalu Ustaz katakan, buku ini, buku ini mengandungi wasiat jenis kedua. Jadi buku wasiatku ini mengandung wasiat bukan wasiat harta. Yang dalam istilah agama, yang dalam istilah agama, wasiat yang bukan harta ini dipanggil dengan al-wasiyah asyara'iyah. Al-wasiyatul syara'iyah Iaitu wasiat syara' a. Bahasa kita Wasiat agama Hadirin dan hadirat Rahimakumullah Mungkin di antara kita ada yang tidak biasa menulis wasiat selain harta. Mungkin di antara kita tidak biasa menulis wasiat selain harta. Di bawah ini saya akan bawa sebagai contoh wasiat selain harta yang ditulis oleh Syekh Abdullah bin Abdul Aziz bin Baz, mantan mufti Arab Saudi. Cuba dengar. Secara ringkas Kata Allah Yarham Sheikh Bin Baz Semasa hayatnya Ketika menulis Wasiat syariah Aku berwasiat Aku bersaksi tiada Tuhan yang berat disembah melainkan Allah. Yang Maha Esa tiada sekutu baginya. dan aku berwasiat bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hambanya dan rasulnya. Tu pertama-tama yang beliau tulis. Aku berwasiat kepada sesiapa yang aku tinggalkan dari kalangan ahli keluarga aku. Ni wasiat pada ahli keluarga dan zuriat keturunanku, anak cucu cicitku, serta semua kaum kerabatku agar mereka bertakwa kepada Allah. Itu wasiat nomor satu. Memperbaiki dan mendamaikan jika terjadi pertelingkahan sesama keluarga. Memiliki iman yang murni, beramal saleh, berpesan-pesan dengan kebenaran iaitu berdakwah dan sabar. Ini yang selalu kita sebut kandungan surat Wal Asri. Jadi Syekh bin Baz berpesan dalam wasiatnya supaya kaum kerabat anak cucu cicitnya jangan jadi insan yang rugi. Sebagaimana yang digambarkan surat Wal Asri. Aku berwasiat kepada mereka semua sebagaimana wasiat Ibrahim dan Nabi Yakub. Agar semua anak dan zuriatnya. Dan ini dikisahkan oleh Allah. Dalam Al-Quran. Berdasarkan ayat 132 surat Al-Baqarah. yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitanirrajim wa wasa biha Ibrahim bani wa Yaqub ya bani ya innallaha astafa lakumud din fala tamutunna illa wa antum muslimun Apa dia pesan Ibrahim dan Yaqub kepada anak cucunya Dan Ibrahim telah mewasiatkan ucapan itu kepada anak-anaknya demikian juga Yakub. Yakub itu cucu Nabi Ibrahim anak Ishak Apa kata Ibrahim eh anak-anakku sekalian Sesungguhnya Allah telah memilih agama ini bagimu Maka janganlah kamu mati kecuali memeluk agama Islam Itu wasiat yang paling utama berwasiatlah. Hei kaum kerabat dan anak cucuku. Kamu mesti memeluk agama Islam sampai kamu mati. Mentauhidkan Allah. Menyaksikan Nabi Muhammad itu Rasulullah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya apa yang patut kami wasiat kepada anak cucu kami. Nabi sebut itu. Suruh anak cucu mentauhidkan Allah. Dan menjadikan Rasulullah itu sebagai role model. Walaupun badanmu dicincang-cincang sampai mati. Itu wasiat. Allahu akbar. Bila nak baca buku ini panjang. Cuma Ustaz Tidak beritahu. Ustaz himpun di dalam buku ini 50 jenis wasiat agama. Wasiat syariah. 50. Apa dia antara lain Pak Ustaz dari 50 itu nomor 1? Pertama, Wasiat kepada anak cucu. Islam adalah satu-satunya agama yang hak, yang benar. Yang kedua, murnikan tauhid. Jangan buat syirik. Yang ketiga, beribadat hanya kepada Allah. Jangan buat syirik. Yang keempat, hendaklah memiliki akhlak yang mulia. Mendirikan salat, puasa, sedekah, sabar. Begitulah sampai lima puluh wasiat. Ustaz tak singgung itu saja. Baru kita berpindah kepada topik pagi ini. Itu harapan Ustaz setiap kita hendaklah meninggalkan wasiat syariah. Sebab hadirin dan hadirat kata para ulama' Kewajiban berdakwah adalah kewajiban setiap manusia. Innal insana lafi khusrin. Dan manusia boleh berdakwah bukan semasa hidup saja. Tapi juga setelah mereka mati. Kalau ustaz dakwah bukan hanya ketika hidup di dunia. Tapi Ustaz juga insya Allah termasuk orang yang berdakwah. Walaupun Ustaz sudah mati. Bila buku yang Ustaz tulis dibaca. Al-Asma'ul Husna dibaca. Kitab Akidah dibaca. Tafsir Al-Furqan dibaca. Sama dengan ustaz berdakwah juga walaupun sudah ada di dalam kubur. Nah, bapak-bapak dan ibu-ibu juga boleh berdakwah setelah meninggal dunia. Miliki buku ini bagi pada anak-anak supaya mereka baca lebih-lebih lagi setelah kita mati. Itu juga namanya dakwah. Walaupun kita sudah ada dalam kubur. Allahu Akbar. Bila nak dibincang panjang Karena di dalam ini ada 50 Wasiat Ustaz memerlukan 50 Minggu Untuk mengulas satu demi satu 50 minggu Lebih kurang satu tahun Kalau tiap minggu kita bawa satu bab, satu bab, satu bab Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Berbalik kepada topik yang kita ingin bahas pada pagi ini. Orang-orang yang beriman dalam ayat tadi Kata Profesor Wahba Az-Zuhaili. Para ulama mengambil beberapa hukum dalam ayat tadi. Apabila kamu merasa akan mati, hendaklah kamu berwasiat. Dan wasiatmu itu hendaklah kamu persaksikan dengan dua orang yang adil. Ataupun dua orang non-Muslim Apabila kamu dalam perjalanan. Kemudian suruh mereka bersumpah. Kata Profesor Wahbah Az-Zuhaili. Dalam tafsirnya Tafsir Al-Munir. Para ulama mengambil beberapa hukum dalam ayat itu. Ada empat Hukum. Apa dia hukum itu Pak Ustaz? Ini yang namanya tafsiran. Terjemah maknawiya. Pertama sekali, Allah subhanahu wa ta'ala menggalakkan berwasiat. Dan mengutamakannya. Itu sebabnya Ustaz katakan beberapa hari yang lalu, termasuk semalam, dan minggu lalu Mukaddimah tafsir ayat-ayat iman Sebanyak 89 kali Allah sebut Ya ayuhalladzina amanu dalam Al-Quran Iaitu panggilan yang terbanyak Panggilan terhadap orang kafir sekali saja Karena bencinya Allah pada orang kafir Tapi orang-orang beriman 89 kali Ya Yuhannas hanya 20 kali. Ya Yuhan Nabi hanya belasan kali. Tapi Ya Yuhan Ladina Amanu 89 kali. Setiap panggilan Ya Yuhan Amanu, Allah akan ikuti dengan suruhan, galakan, atau larangan. Itu sebabnya Ustaz gunakan istilah kita orang-orang beriman. Andai kata kita tekuni ayat-ayat iman saja yang 89 itu, rasanya sudah memadai lah. Sehingga kita tahu apa yang Allah mahu dari kita agar kita lakukan dan apa pula yang kita perlu jauhi karena itu dilarang oleh Allah. Setelah menyebut ya ayyuhalladzina amanu. Nah, dalam hal ini Allah panggil hey orang-orang yang beriman, Apabila kamu merasa yang kamu akan mati, kamu pula ingin berwasiat. Maka persaksikanlah wasiat itu oleh dua orang yang adil atau orang yang bukan beragama Islam. Apabila kamu dalam perjalanan. Okey, kita berbalik. Apa komen Profesor Wahbah Az-Zuhaili dalam tafsirnya Al-Munir? pertama sekali Allah Subhanahu wa taala menggalakkan agar kita berwasiat dan mengutamakannya maknanya meyakini ia penting wasiat itu penting itu maksudnya mengutamakannya sama ada ketika safar perjalanan atau hadar safar itu travelling hadar itu ketika kita tidak musafir Sebagaimana sabda Nabi tadi. Tidak patut orang yang ada hasrat ingin berwasiat. Dia delay wasiatnya itu melebihi dari dua malam. Itu pun jangan. Apa sebab? Sebab kematian boleh datang anytime. Menunjukkan betapa pentingnya wasiat. <tuh> Sama ada wasiat harta atau wasiat yang bukan harta yang kita sebut dengan wasiat syar'i. I. Yang kedua, pengajaran yang dapat diambil dari ayat tadi, wasiat tersebut hendaklah disaksikan dua, oleh dua orang saksi untuk meyakinkannya. Sehingga dapat dilaksanakan dengan baik, menjadi saksi atau wasiat tersebut. Hendaklah ada dua orang saksi, yang ketiga pengajaran yang ketiga dari ayat tadi. Pada asalnya, kedua-dua saksi tersebut hendaklah terdiri daripada dua orang yang beriman lagi adil. Itu pada asalnya. dan itu yang terbaik. Hendaklah saksi itu orang Islam dan adil pula. Nah, yang keempat. Orang kafir dibolehkan untuk menjadi saksi bagi orang Islam. Boleh. Jika darurat. Jika darurat. Darurat maknanya emergency. Umpamanya kita berpergian dengan kawan-kawan yang non-muslim Ke Amerika, ke, ke Australia, ke, ke Perancis, ke, ke Germany Kawan kita non-muslim Lalu kita ditimpa oleh sakit yang boleh membawa kematian Kita dah rasa Ketika itu kita hendaklah menjadikan dua orang kafir itu jadi saksi. Boleh. Ini nanti kita akan jelaskan pada penghujung pembahasan kita. Apa dia? Coba dengar. ada dua orang Nasrani, Kristen dua orang. Satu namanya Tamin Ad-Dari, yang kedua Adi bin Buda Dua orang Nasrani Kristian ini musafir ke Syam untuk berniaga Orang Islam yang bersama dua orang Kristen ini namanya Budail. Sama-sama pergi ke Syam. Berniaga. Di zaman Nabi. Dalam perjalanan Budail yang Muslim ini jatuh sakit Dan ajalnya sudah hampir, maknanya mau mati. Lalu dia menulis sendiri sepucuk surat. "Wasiat dia tulis dengan tangannya sendiri, budail tulis dengan tangannya sendiri." Wasiat lalu diselipkannya surat yang dia tulis dengan tangan itu. di antara barang-barang dagangannya. Kan orang dari sana bawa gandum, bawa makanan di musim panas. Bergoni-goni. Setelah dia tulis wasiat oleh budail muslim ini, dimasukkannya ke dalam goninya, diselit. Suratnya itu tidak diketahui oleh dua orang Nasrani. Setelah itu dia serahkan barang dagangannya kepada dua orang Nasrani tadi. Dengan pesanan agar barangan miliknya itu diserahkan kepada ahli warisnya yang berada di Madinah. Balik di Madinah. Waktu itu orang-orang Nasrani masih boleh hidup lagi atau tinggal di Madinah. Ingat ya, Madinah tak sama dengan Mekah. Mekah hanya ada orang Arab Quraisy. Tapi di Madinah di zaman Nabi sebelum Madinah dijadikan tanah haram selain orang Arab Aus dan Khazraj juga ada orang-orang Yahudi dan Nasrani. Jadi berbalik kepada kisah Budail dengan dua orang Nasrani. Dua orang Nasrani tadi bersedia. Kita pendekkan cerita, sesampainya di Madinah diberitahulah bahawa Budail telah meninggal dunia dan ini barangannya. Tapi sayangnya dua Nasrani Kristian tadi telah ambil barang-barang berharga milik Budail. Lalu diserahkannya barangan tersebut. Ini wasiat dari Budail. Okey, keluarga Budail terima apa adanya. Kemudian apa yang terjadi? Setelah dibuka goninya, mereka dapati sehelai kertas yang bertulis tangan tulisan budail tentang barang-barang yang dia pesan, yang dia wasiatkan untuk disampaikan oleh dua orang Nasrani. Lalu ternyata ada barang yang terbuat dari bekas perak. Kemudian variasinya itu dengan emas. Ternyata tidak ada. Lalu ahli waris Budail pun bertanya kepada orang Nasrani. Orang Nasrani berkata kami tak ambil Kami serahkan semuanya, lalu keluarga Budail keluarkan kertas ini. Tulisan tangan Budail dia ada sebut "bejana" atau bekas perak yang bertatahkan emas, ternyata tidak ada. Akhirnya, hadirin dan hadirat. Setelah beberapa lama kemudian Setelah beberapa lama kemudian keluarga Budail ini nampak bejana atau bekas perak bertatahkan emas itu atau kendi yang berukir air emas di tangan salah seorang daripada Nasrani tadi lalu mereka berkata inilah barangan yang hilang itu Coba dengar apa kata dua orang Nasrani. Kedua Nasrani menjawab, benar. Tetapi kami telah membeli daripadanya. Benar. Tapi kami telah membeli daripada Budail. Dan kami lupa memaklumkannya. Ketika kami bersumpah, kami enggan mendustai diri kami. Akhirnya, dengan pengakuan dua nasrani tadi, kononnya bekas perak bertatahkan emas itu mereka beli. Akhirnya, keluarga budail mengadu. sekali lagi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka turunlah ayat itu sebab itulah Rasulullah memerintahkan dua orang keluarga Budail untuk bersumpah Rasulullah suruh keluarga Budail untuk bersumpah untuk menguatkan mereka berhak atas barang yang disembunyikan oleh orang Nasrani itu. Mereka sungguh yakin sebab itu tulisan Budail. Jadi Rasulullah tidak percaya begitu saja minta keluarga Budail bersumpah demi Allah. Kami tahu betul ini adalah tulisan Budail. Dia tulis di mana surat ini tidak diketahui oleh dua Nasrani tadi. Demi Allah. Setelah kedua, dua orang ahli keluarga Budail bersumpah. Sesudah itu, apa yang terjadi? Tamin Ad-Dari. Salah seorang daripada dua Nasrani tadi. Tamin Ad-Dari. Akhirnya memeluk Islam. Dan menyatakan pengakuannya. Akan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sambil berkata, apa kata Tamin? Sadaqallahu wa rasuluh, wa ana aghastul ina Sungguh benar Allah. Sungguh benar Rasulnya. Aku mengaku. Aku yang ambil bekas perak yang bertatahkan air emas tadi. Lihat. Begitu dalam Islam persoalan yang berkaitan dengan saksi. <tuh> Hadirin dan hadirat Yang saya hormati. Ini dulu yang dapat ustaz sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya untuk membolehkan kita menjawab beberapa soalan yang agak banyak. Demikianlah yang berkaitan dengan wasiat yang kesimpulannya wasiat ada dua jenis, wasiat harta dan wasiat bukan harta. Ayat yang kita bahas ini itu berkaitan dengan wasiat harta. Perlu kepada dua orang saksi yang adil atau bila saksi itu bukan orang Islam juga dibolehkan bila darurat termasuk bila dalam perjalanan. Dan wasiat yang kedua pula wasiat yang bukan harta itu Ustaz sudah tulis dalam buku ini 50 wasiat syariah dan mudah-mudahan dapat dimanfaatkan. Amin ya rabbal alamin. Hadirin.